Sejak kecil lagi, aku bercita-cita untuk mengembara dan melihat dunia ini. Bagiku, hidup tanpa keluar dan melihat keindahan dunia ciptaan Tuhan ini adalah hidup yang sia-sia. Dan apabila aku menjadi seorang dewasa, aku merealisasikan impianku sejak kecil itu. Aku berjaya mengumpulkan kekuatan untuk meninggalkan segala-galanya, keluar dari rutin dan keselesaan hidupku dan hidup sebagai seorang pengembara. Berseorangan tanpa ditemani sesiapa. Aku hidup di jalanan, mencari pengalaman hidup dan melihat dunia ini daripada pandangan seorang pengembara. Kali ini, aku merentas ke dunia Arktik untuk melihat sendiri fenomena alam yang terjadi cuma di sana. Aku bukan sahaja kagum melihat keajaiban fenomena alam di situ, tetapi ianya mendekatkan lagi diriku kepada pencipta sekalian alam. Dengan basikal, aku menjelajah. Setelah hampir 3 bulan, aku terasa berseorangan. Mengembara di bumi Iceland di musim panas. Aku kemudiannya meninggalkan negara tersebut dan menyambung pengembaraanku ke sebuah lagi negara yang telah lama aku ingin jejaki. Negara yang penuh dengan sejarahnya, kaya dengan budayanya, dan indah pemandangannya. Aku menerokai bumi Scotland di bawah cahaya musim luruh. Ogos 2012. Aku meninggalkan Iceland dan menaiki sebuah kapal terbang untuk ke Glasgow, Scotland. Walaupun perjalanannya cuma kurang 3 jam dari Iceland, aku terasa amat berbeza di sini. Aku tidak lagi merasa kesunyian dan keseorangan seperti mana aku di Iceland. Jumlah penduduk di Glasgow ini sahaja lebih ramai berbanding jumlah penduduk di seluruh Iceland. Suasana di sini jauh lebih meriah dan penuh dengan alunan muzik. Keadaan di Scotland memang jauh berbeza dengan keadaan semasa saya di Iceland. Saya terasa berseorangan dan kesunyian sepanjang 10 minggu saya mengembara di Iceland. Dan bila saya sampai di Glasgow, saya melihat begitu ramai orang main Scottish punya bagpipes dekat tepi jalan. Dan bukan itu saja, saya juga jumpa beberapa orang students daripada Malaysia yang kebanyakannya masih belajar di universiti di sana, dan ada juga yang telah bekerja selama beberapa tahun di sana. Masa tu pula bulan Syawal, jadi saya pun mengambil kesempatan untuk berkenalan dengan diorang ni semua, datang ziarah rumah orang-orang Malaysia di sana.
Dan bukan tu saja, saya juga ada jumpa restoran yang ada masakan Malaysia di sana. Jadi saya rasa macam saya dah balik Malaysia pula pada masa tu. Dan setelah aku berhenti selama hampir 10 hari di Glasgow, aku mula mengayuh basikalku berseorangan meneroka bumi Scotland ini secara dekat. Aku mengayuh ke arah bahagian barat untuk meneroka pulau-pulau di barat Scotland dan menyaksikan keindahan di bumi Scotland ini di dalam suasana musim duruh buat pertama kalinya di dalam hidupku. Aku terasa lega berkemah di sini berbanding di Iceland kerana suhunya yang agak panas dan aku tidak lagi kesejukan setiap malam seperti mana aku di Iceland. Aku berkemah di dalam kawasan hutan yang tebal dan mengambil masaku sendiri menikmati kelainan di bumi Scotland ini berbanding di Iceland. Tetapi bumi Scotland ini disinari cahaya matahari cuma beberapa hari sahaja. Kemahku disirami air hujan pada keesokan harinya. Aku terpaksa meneruskan saja perjalananku di dalam hujan yang tidak henti-henti ini. Hujan tidak berhenti selama berhari-hari dan kayuhanku menjadi lebih mencabar kerana aku terpaksa melalui jalan yang licin dan barang-barangku terasa lebih berat kerana basah. Hujan yang terus-menerus membasahi tanah Scotland ini akhirnya berhenti selama beberapa hari apabila aku melalui kawasan pergunungan Glencoe di pertengahan Scotland. Aku meneruskan pengembaraanku di bawah sinaran matahari dan sekali lagi aku melihat keindahan bumi Scotland ini, kali ini di pergunungan Glencoe. Pada hari berikutnya, awan-awan yang tebal telah mula menutupi langit biru dan aku menyambungkan kayuhanku ke utara melalui jalan yang dikenali sebagai West Highland Way yang popular di kalangan pelancong kerana jalan ini melalui beberapa tempat yang menarik di pertengahan Scotland. Semakin lama, semakin banyak awan-awan yang tebal meliputi ruang angkasa di bumi Scotland ini. Aku akhirnya sampai di Fort William, sebuah bandar yang mempunyai penduduk seramai lebih kurang 10,000 orang. Aku berehat selama 2 hari di sini sebelum aku membuat keputusan untuk mendaki gunung tertinggi di United Kingdom, Ben Nevis, yang terletak cuma beberapa kilometer dari Fort William. Walaupun ini adalah gunung tertinggi di Scotland dan seluruh United Kingdom, ketinggiannya adalah cuma kurang dari 1,400 meter.
Tetapi pendakianku agak sukar, terutamanya apabila aku hampir tiba di puncaknya. Kerana cuaca yang agak teruk semasa aku berada hampir di puncaknya. Angin kuat menyukarkan pernafasanku dan awan yang tebal menghalang mataku untuk melihat pemandangan daripada puncak gunung ini. Aku juga meneroka tempat-tempat di sekitar kawasan pergunungan ini. Aku amat tertarik dengan lembu ini, yang dikenali sebagai Scottish Highland Cattle. Lembu ini mempunyai bulu yang lebat dan panjang untuk melindunginya daripada kesejukan semasa musim sejuk. Setelah puas aku menerokai tempat ini, matahari pun turun perlahan-lahan, bersembunyi di sebalik gunung-gunung di sini. Pada keesokan harinya, hujan turun dengan begitu lebat dan tidak berhenti selama beberapa hari. Aku mengambil keputusan untuk tinggal saja di dalam kemahku. Tidak membuat apa-apa selain membalas email keluarga dan rakan-rakanku di tanah air. Dan aku akhirnya berehat beberapa hari di dalam kemahku, menunggu hujan ini untuk reda. Bagi saya, masa tu adalah saat-saat yang paling bosan dalam seluruh pengembaraan saya. Kerana saya terpaksa menunggu beberapa hari untuk menunggu hujan reda. Tapi bila dah sampai satu masa tu, saya abaikan saja hujan tu, kemas kemah dan teruskan saja perjalanan saya. Mula-mula memang terasa susah kerana saya biasa tidur di dalam kemah. Jadi saya tak ada peluang untuk mengeringkan baju-baju saya yang habis basah semua tu. Dan pasang kemah sorang-sorang dalam hujan yang lebat memang susah. Kadang-kadang dalam kemah saya pun habis basah kerana hujan terlalu lebat masa saya tengah pasang kemah tu. Dan agak bahaya bila saya berbasikal dalam keadaan hujan yang terlalu lebat kerana takut kadang-kadang kereta tak nampak saya sangat. Saya memang tak nampak apa-apa pun bila hujan lebat, dan bila saya kayuh, saya terasa lagi berat kerana barang-barang saya semuanya habis basah. Tapi makin lama, saya dah jadi makin biasa dengan keadaan macam tu. Dan bila saya dah jadi betul-betul biasa dengan keadaan macam tu, saya rasa seronok pula bila hujan lebat macam tu. Alah bisa, tegal biasa. Itulah ungkapan yang boleh aku gambarkan semasa aku mengharungi hujan yang tidak henti-henti ini. Semakin lama, aku terasa semakin biasa untuk aku meneruskan perjalananku tanpa mengira keadaan cuaca di persekitaranku. Tidak banyak yang dapat aku lihat sepanjang perjalananku. Pemandanganku ditutupi oleh titisan air hujan yang begitu lebat. Aku akhirnya sampai di Malay untuk mengambil sebuah feri untuk ke Isle of Skye, sebuah pulau di barat Scotland. Seperti biasa, langit di sini sentiasa diliputi awan-awan yang tebal. Hujan turun dengan lebat dan angin bertiup amat kuat. Tetapi aku teruskan saja perjalananku.
Setelah aku tiba di bahagian utara di pulau ini, awan-awan yang tebal ini tiba-tiba memberi laluan kepada matahari untuk memancarkan sinarnya di bumi Scotland ini. Aku berasa lega apabila aku dapat mengayuh basikalku di bawah sinaran matahari buat pertama kalinya sejak beberapa minggu. Aku mula melihat langit yang biru dan bumi Scotland ini yang selalunya berwarna seakan-akan kelabu di bawah awan-awan yang tebal mula menyerlahkan pelbagai warna-warnanya dan menunjukkan keindahan pemandangannya. Aku memasang kemahku di tebing yang tinggi untuk menikmati pemandangan yang indah di sini. Kagum dengan warna-warna musim luruh di bumi Scotland ini. Dan apabila matahari telah hilang bersembunyi di kaki langit, sekali lagi aku terpegun apabila aku melihat kemunculan beribu-ribu bintang menerangi langit yang luas ini. Dan satu lagi pemandangan yang membuatkan saya betul-betul terpegun adalah pemandangan yang bukannya berada di bumi ni, tetapi pemandangan yang amat luas di langit. Pada satu malam tu, semasa saya berada di satu pulau terpencil di Scotland tu, awan-awan yang berada di langit tu tiba-tiba hilang, seakan-akan memberi laluan dan membenarkan saya untuk melihat satu pemandangan yang jarang-jarang saya lihat. Saya melihat beribu-ribu, malah mungkin berjuta-juta bintang di langit, dan saya juga dapat melihat Milky Way secara sama-sama dan shooting stars dalam masa beberapa jam pada malam tu. Dan saya sedar betapa hebat dan besarnya Pencipta yang Maha Agung sampai kita tak dapat nak bayangkan kerana fikiran kita ni terbatas. Bila saya lihat bintang-bintang yang berjuta-juta di langit tu, saya terbayangkan konsep infinity, konsep nombor yang tak ada limit, yang tak ada penghujung. Kita boleh faham konsep dan kewujudan infinity ni, tapi kita tak boleh nak bayangkan nombor infinity ni. Jadi ini sama juga dengan kebesaran Allah. Kita boleh faham dan tahu kewujudan dan kebesaran dia, tapi kita tak boleh nak bayangkan betapa besarnya kekuasaan Allah. Aku kemudiannya mengambil sebuah lagi feri untuk ke Isle of Lewis, sebuah lagi pulau di barat Scotland. Di sinilah terletaknya Callanish Stones, batu-batu yang berumur lebih daripada 5,000 tahun. Aku juga menerokai Bath of Lewis, pantai yang penuh dengan tebing-tebing yang begitu tinggi, yang antaranya lebih dari 100 meter.
aku akhirnya kembali ke tanah besar Scotland dengan sebuah lagi feri ke Ullapool dan menghabiskan masa cuma lagi 2 minggu untuk meneroka kawasan utara di Scotland sebelum aku kembali ke Glasgow kerana masa tidak mengizinkan. Awan-awan tebal yang menurunkan hujan telah pun memberikan ruang kepada cahaya matahari untuk menerangi dan mewarnai bumi Scotland yang mempunyai pemandangan yang mengagumkan ini. Pemandangan di sini juga sentiasa dihiasi dengan pelangi. Dan aku amat kagum melihat alam yang diciptakan oleh pencipta yang maha agung. (15 Oktober 2012). Aku telah selamat tiba di bandar Glasgow dan pengembaraanku di Scotland telah tiba di penghujungnya. Aku menghabiskan masa selama hampir seminggu di sini untuk berjumpa sekali lagi dengan rakan-rakanku dari Malaysia yang tinggal di sini. Aku merehatkan badanku, kembali dengan hidup yang selesa dan bersiap sedia untuk pulang sementara ke pangkuan keluargaku. Oktober 2012. Aku kembali merentas ke benua Asia untuk pulang sementara ke pangkuan keluargaku. Aku ke Kyrgyzstan untuk menemani isteriku yang akan melahirkan anak pertama kami tidak lama selepas itu. Panjang ceritanya. Tetapi, aku berjumpa dengan isteriku semasa pengembaraanku yang pertama 3 tahun yang lepas. Semasa aku mengayuh basikalku berseorangan merentasi benua Asia. Semasa aku di situ, aku dilawati oleh ibu bapaku dari Kuala Lumpur selama hampir 2 minggu. Aku berehat di Kyrgyzstan selama 3 bulan sebelum menyambung pengembaraanku untuk memasuki bumi Arktik. Dan banyak pengalaman yang aku dapat semasa aku tinggal di sini. Aku akan sentiasa mencari pengalaman. Aku akan sentiasa mengembara. Inilah hidupku. Hidupku seorang nomad.